Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okey, sekarang saya nak bagi tahu cara teknik sapuan minyak herba asma untuk masalah batuk sesama. Okey, kemudian saya akan bagi tips sikitlah untuk sekiranya masalah untuk anak sembelit. Okey, yang pertama minyak ni, ini minyak 30 ml. Okey, bila kita beli dia lubang dia tak ada lubang tau. So kita kena buat lubang dulu. Sebab apa? Kita nak jimat. Okey, kita tebuk tu sederhana lah. Kalau tebuk besar banyak dah keluar kan. So kita tebuk sederhana supaya mudah untuk kita keluarkan minyak tu. Okey, so sekarang kita titikkan sikit atas tangan kita. Okey, adik baring, adik baring. Okey. Okey, sekarang untuk batuk ni, batuk berkahak apa semua kita kena sapu dekat bahagian dada ni. Okey, bawah leher dia up sikit. Okey, bawah leher ni. Okey. Ke sini. Okey, ke bahagian dada, leher, dada dia ni kita sapu. Okey, Lepas tu baki-baki minyak kat tangan ni kita calik sikit macam tu. Calik sikit. Okey, dia malah dia marah sikit kan. Biasalah. Okey, pusing-pusing adik. Pusing-pusing. Okey, kemudian belakang ni pula. Okey. Belakang ni kita sapu urut nah. Urut. Macam tu. Okey, ni untuk kira lepas mandi elok kita buat. Setiap 4 jam sekali pun elok kita sapu macam ni. Okey. Kemudian lagi untuk batuk sesemua ni elok dekat bawah pelipat ni. Ni lah labu betih. Kita panggil labu betih. Okey, kita buh minyak. Okey, lagi buh lagi kat labu betih belah kanan kiri dua-dua belah lah. Buh bawah dia punya bawah lutut tu sikit kan. Okey, buh sikit dan juga jangan lupa tapak kaki. Okey, kat tapak kaki dah. Tapak kaki kita urut kat bahagian ni. Bahagian gemuk ni. Ya Allah. Ngada lah dik. Okey, sapu nah. Kita sapu kat bahagian-bahagian kita urut pelan-pelan. Okey, ni untuk batuk kekahak sesemua lah. Okey, dan kita boleh jugalah buat tepuk percussion. Okey, adik baring. Sekarang untuk sembelit. Okey, tips untuk sembelit. Okey. Kita letak minyak sikit kat tangan kita. Kita tutup dulu. Okey, adik baring, adik baring nak tunjuk untuk sembelit. Okey, untuk sembelit macam ni. Okey, nampak perut dia ni? Okey. Kita buh minyak kat perut dia. Okey, kat bahagian bawah ni. Kat bahagian sini kita urut lebih sikit. Pelan-pelan. Okey. Urut pelan-pelan kat bahagian ni. Okey. Kalau untuk sembelit lah, sapu kat bahagian ni. Sapu je kat bahagian perut ni. Okey, kemudian dekat bahagian belakang pinggang dah tu. Kat kawasan sini, kita buh minyak. Kita sapu. Ni untuk sembelit. Okey. InsyaAllah mudah untuk dia berak lah. Okey, insyaAllah. Okey, selamat mencuba. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum.